Selamat datang ke channel Nasir's Kitchen. Saya Nasir dan di sini anda akan dapat belajar pelbagai resipi dan tips memasak yang mudah untuk anda cuba di dapur anda sendiri. Hari ini kita akan belajar rahsia memasak steak yang sedap dan mudah. Tunggu hingga ke akhir video untuk tips istimewa untuk orang yang takut makan steak berdarah. Jangan lupa tekan butang subscribe. Bahan utama yang kita perlukan ialah steak ribeye lebih kurang 230 gram. Pastikan steak tidak terlalu nipis, sekurang-kurangnya 1,5 cm tebal. Kerana steak yang nipis akan masak terlalu cepat dan akan menghasilkan steak yang keras dan liat. Jangan masak steak yang baru keluar peti sejuk. Biarkan di luar dulu 15 minit. Bahan ramuan untuk steak kita sangat mudah, tak perlu banyak-banyak, simple saja. Kita perlukan garam kasar. Seelok-eloknya gunakan garam kosher, tapi kalau tak ada, garam kasar biasa pun boleh. Kita juga perlukan lada hitam yang ditumbuk kasar. Gunakan lada hitam yang baru ditumbuk atau dikisar kerana bau dan rasanya lebih sedap. Elakkan serbuk lada hitam yang dibeli di kedai kerana rasanya tidak sesedap lada hitam yang baru ditumbuk ataupun dikisar. Pertama sekali kita kena pastikan permukaan steak kita betul-betul kering sebelum kita letakkan garam dan lada hitam. Ulang untuk bahagian bawah steak kita. Steak yang masih basah atau lembap tidak akan masak dengan betul dan tidak akan garing. Steak yang terbaik ialah steak yang garing di luar tetapi lembut dan juicy di dalam. Kita mulakan dengan garam. Pastikan steak disalut dengan garam secukupnya kerana daging lembu perlukan garam untuk menaikkan perisa aslinya. Diikuti lada hitam yang telah ditumbuk tadi. Lumurkan lada hitam ke seluruh permukaan steak kita. Ulang untuk bahagian bawah. Bila memilih steak, utamakan daging steak yang banyak lemak di celah-celah daging yang merah. Ini dikenali sebagai marbling kerana ia menyerupai batu marmar merah putih. Pada kebiasaannya, daging steak yang kurang berlemak akan lebih kering dan liat. Steak pilihan saya ialah steak ribeye, diikuti steak strip loin dan akhir sekali tenderloin atau batang pinang. Panaskan sedikit minyak sapi di dalam kuali yang panas. Ratakan minyak sapi dalam kuali supaya steak kita tidak melekat. Saya gunakan minyak sapi kerana minyak sapi tidak akan berbau hangit bila dipanaskan pada suhu yang tinggi semasa kita memasak steak. Elakkan minyak zaitun kerana ia kurang sesuai untuk memasak pada suhu yang tinggi. Steak memerlukan suhu memasak yang tinggi untuk menghasilkan permukaan luar yang garing. Jika kuali kita tidak cukup panas, steak kita akan merebus di mana air akan keluar dari steak kita dan ini akan menghasilkan steak yang kering dan liat. Bila kuali kita dah mula panas dan berasap, kita masukkan steak ke dalam kuali. Pastikan seluruh permukaan steak kita bersentuhan dengan kuali supaya steak akan masak dengan sekata. Di sini kita dapat lihat lemak pada steak. Sebahagian dari lemak ini akan cair dan akan menambahkan lagi perisa steak kita. Setelah bahagian bawah steak kita garing, kita masak pula bahagian atas steak. Di sini kita dapat lihat bahagian permukaan steak yang dah mula garing dan berwarna perang keemasan. Hanya steak yang garing akan menghasilkan perisa maksimal. Tapi kita mesti berhati-hati, jangan sampai steak kita terlebih masak. Pada saya, kalau nak makan steak, janganlah makan steak yang well done atau yang telah masak sepenuhnya.
Steak yang terbaik adalah yang dimasak ke tahap medium atau medium rare. Masih berwarna merah jambu di dalam. Ada orang yang ingat jus merah yang keluar dari steak yang medium atau medium rare adalah darah. Sebenarnya tidak. Yang berwarna merah tu cuma pigmen merah di dalam daging. Jadi janganlah risau. Steak yang medium kita perlukan 4 hingga 6 minit untuk masak dengan api yang kuat. Steak perlu dibalikkan selalu agar masak sekata. Pastikan steak kita tidak terlebih masak dan terlalu keras. Kita boleh gunakan penyepit untuk periksa steak kita apabila warnanya dah menjadi perang gelap seperti ini. Steak kita dah siap dimasak ke tahap medium dan boleh diangkat dari kuali. Steak akan terus masak walaupun kita dah keluarkan dari kuali, jadi jangan masak terlalu lama. Steak kini perlu direhatkan. Tutupkan dengan mangkuk untuk 5 hingga 15 minit. Jangan sekali-kali potong steak yang baru dimasak. Berikan peluang steak kita menyerap semula jus-jus daging agar steak kita lembut dan tidak liat. Jika banyak jus keluar dari steak kita apabila dipotong, maka steak kita tidak cukup masa rehat. Perhatikan tiada jus yang keluar bila steak dipotong dan steak kita masih berwarna merah jambu. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe untuk video seterusnya minggu depan untuk belajar membuat sos ladi hitam.